Pelaksanaan rangkaian persendirian 5G Petronas memacu kerjasama dinamik antara kerajaan, sektor swasta dan akademia. Ini terutama dalam mendukung matlamat ekonomi madani serta pelan induk perindustrian baharu 2030 ke arah memperkukuh laluan reformasi ekonomi. With this fast connectivity, low latency and capacity to handle massive data flows, 5G will empower industries to innovate, compete, and excel on a global scale. It will enable seamless communications, enhance automation, and facilitate the growth of industrial, crucial to economic success. Yang amat berhormat Datuk Sri. Kerjasama ini juga melahirkan persekitaran inovasi yang berkembang maju serta membolehkan negara memanfaatkan keupayaan teknologi 5G yang lengkap.